okey ke? Okey. Okey. Fizik je kot. Paling okey. Okey sangat. Satu perkataan je. Na'udzubillah. Nauzubillah, dah kenapa tu? Tapi quiz tu Meda tak marking lagi, so tak boleh nak komen apa-apa lagi. InsyaAllah lah Meda akan cuba, sebab minggu depan ada quiz lagi satu tau. Quiz yang mana? Quiz yang inilah, quiz yang kita nak discuss tutor ni. Okay. So, I was thinking about, nak buka yang mana? Nak buka yang ni sebenarnya dari tadi. Okay. So, in the previous class, alah lupa nak padam lah. Sekejap tak apalah, kita tengok ni. Sebenarnya this is discussion from my previous group, tapi tak apalah, kita boleh tengok sama-sama yang ni. Okay, so tapi I think I want to ini kita dah discuss ni. So hari tu kita stop dekat atomic size, if you still remember, right? Okay, we have learned about predict trend of atomic size. So generally we know that kita kena tahu apa main factor that affecting the size. Jadi going across the period, ZEF yang dominate, yang mana ZEF increases, causing the atomic size decreases when we go across the period. Lepas tu when we go down the group, ZEF pula constant, yang mana yang dominate dalam case ni adalah number of shell. So in this case number of shell increases, makanya atomic size also increases. Ini yang kita dah discuss minggu sebelum ni lah in our previous class. And we know that atomic size ni nanti dia ada kaitan dengan ionization energy. So hopefully you all dah tengok video ni yang berkaitan dengan ionic size. So madam nak wrap up yang benda-benda yang penting sahaja. So if you refer to this figure 8.30 figure 8.30, segala-galanya pasal ionic size sebenarnya represented by this figure by this figure, yang mana when we are talking about ionic size, kita masih lagi tengok go across the period and going down the group, but on top of that kita juga nak tengok comparison antara parent versus ion dengan isoelectronic. So apa itu, okay, kita tengok dulu what happened to the ionic size when we go across the period. Let's focus on this period 3 element. Okay, so kita tengok period 3 element, kita ada sodium, magnesium, aluminium, phosphorus, sulfur dan chlorine. Okay, so apa yang sebab kadang-kadang ada setengah tu dia visual person kan, bila dia tengok ni dia lebih mudah untuk faham. So you can see that kalau kita belajar sebelum ni, when we are talking about atomic size, nampak tak? Kita tengok yang biru ni. Ini semua representing the size. So and then you can see dia kan tak nampak sangat besar. I just want to show you one mana buku. Okay. Ada satu, alamak tak boleh buka pula. Tak apalah. Okay, tak apa. There is one predictable in your textbooks yang dia tunjuk size tu daripada kiri ke kanan makin kecil, daripada atas ke bawah makin besar. So mungkin if you are a visual person, mungkin lebih senang untuk you memorize what happened to the atomic size. So ini kalau kita tengok dekat gambar ni, you will see that kita punya ions belah kiri ni semuanya adalah positive ion. Yang ni, this is positive ion. Sodium plus, magnesium 2 plus, aluminium 3 plus. So biasanya comparison bila kita nak go across a period, kita akan tengok asing-asing. Kita tengok untuk positive ion dulu, lepas tu barulah kita tengok negative ion. Sebab as a whole, kalau you all tengok bila kita go across a period, the size of negative ion sentiasa lebih besar daripada positive ion. Kalau kita tengok same period lah. So contohnya, belah kanan ni kita ada P3 minus, ni charge dia. P3 minus, S2 minus dan juga Cl minus. Size paling besar dia adalah 110. Jadi 110. Beban, sorry. Ini size mak dia. Size paling besar dia 212. Okay, 212. Lepas tu size S2 minus 184, Cl minus 181. So kita boleh katakan yes, from left to right, the ionic size decreases, berkurangan, cuma makin mengecil. Cuma kita kena tengok asing-asing. Positif untuk positive ion kita tengok asing. Negative ion kita tengok asing. Okay? Maknanya among all three negative ion ni, phosphorus 3 minus adalah yang paling besar. S2 minus kecil sikit, Cl minus lagi kecil. Okay? And then for positive ion pula kita compare sesama dia juga. Sodium plus paling besar 102, lepas tu followed by Mg2 plus dan juga aluminium
3+. Okay. So itu adalah trend when we go across the period. Lepas tu kalau you all tengok, dia sebenarnya bagi contoh 186/102 kan. So you can see that tulisan dia biru sebab dia represent yang biru ni. Yang 102 ni pula dia represent yang ni. Jadi ada banyak information lah sebenarnya dekat dalam figure 8.3 ni. Okay, so itu when we go across the period. In conclusion, kita boleh katakan when we go across the period, the size of negative ions is always larger than positive ions. Satu. Kedua, kita boleh katakan when we compare all positive ions within same period, okay, so the size of positive ion decreases from left to right. Okay, and it will follow the same trend when we go down the group, yang mana dia akan follow macam atomic size lah. When we go down the group, the atomic size increases. Okay, and then when you go back to the period tadi, period 3, when we compare all the negative ions, size dia pun sama, daripada kiri ke kanan decreases. Okay, so itu satu. Kedua, kita nak compare antara parent dengan ion. Parent dengan ion ni apa maksud dia? Yang ni lah contoh dia. Kalau kita ada sodium dan sodium plus. So sodium ni mak dia. Sodium plus ni adalah dia punya ions. Okay. And we know that sodium plus dia punya electron configuration adalah 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. Ini kita dah belajar sebelum ni. So in order to form sodium plus, maksudnya dia kena remove satu electron, right? So electron mana yang dia akan remove? Definitely electron from outermost shell or valence orbital. So dia akan jadi 1s2, 2s2, 2p6. Itu nampak. So by using common sense pun, you bayangkanlah kalau dalam kelas ni kita ada 20, 30 lah kata. Lepas tu tadi kata mungkin your friend Adam Hakimi tu nak withdraw. So kita keluarkanlah dia daripada group ni. So maksudnya bilangan orang tu makin sikit. So sama juga elektron ni, asalnya dia ada 11. So sekarang kita buang satu elektron. So less electron, so less space needed. Makin kecil dia punya space needed lah sebab kita dah buang satu elektron. So by right kita boleh buat conclusion that the size of cation ni positive ion, is smaller than parent. Okay, tetapi kat sini kita nak tengok apa faktor utama dia sebenarnya yang menyebabkan the size of cation is always smaller than parent, dan that is actually due to ZEF. So jom kita kira ZEF dia. ZEF untuk sodium. Ingat lagi tak formula ZEF ni? Z tolak S. Still remember? Effective nuclear charge tu apa? Z tu apa? Yang mana kita tahu Z ni adalah total attraction from nucleus. Tarikan total daripada nucleus. Okay? Tetapi kita tahu valence electron tak akan rasa 100% tarikan daripada nucleus. Sebab apa? Disebabkan oleh ada shielding effects caused by core electrons. Makanya valence electron always experience attraction yang jauh lebih lemah berbanding dengan tarikan yang dirasai oleh inner electrons. So yang tarikan yang dirasai oleh valence electron tu kita panggil sebagai effective nuclear charge. Total tarikan yang dikeluarkan oleh nukleus tu kita panggil dia sebagai kita panggil sebagai nuclear charge. So macam mana kita nak tahu nuclear charge ni? Of course macam kelas sebelum ni kita kena tengok kepada proton number. So proton number sodium berapa? Hilang dah semua? 11. 11. Okay. Tolak dengan berapa core elektron? 10. 1. Ni level 1. Ni level 2. Ini level 3. So maknanya ini will be our inner electron lah. Inner atau core electron. So yes, jawapan dia 10. Makanya effective nuclear charge experienced by the valence electron in sodium is positive 1. Okay. Lepas tu, macam Madam cakap dalam previous class, ini adalah skala dia, skala kekuatan. Satu paling lemah, lepas tu paling kuat mungkin boleh jadi 10, 11, depends. Maknanya, higher the value of effective nuclear charge, stronger the attraction experienced by the valence electron. Jadi, kita kira pula ZEF untuk sodium plus. Apa jadi dekat sodium plus selepas dia buang satu elektron kan? So, what's the proton number kalau untuk sodium plus ni? 11. Okay. Jadi yang ni I just want to highlight, even though we have removed satu electron, but bear in your mind
dia punya proton number masih lagi sama. Sebab yang bergerak tu yang dikeluarkan adalah elektron, bukan proton. So even though sekarang dia adalah Na+, maknanya elektron dia jadi 10, tapi proton number dia masih lagi 11. Please be careful on this part, okay? Alright, so now berapa core elektron dia pula? 10. Tengok betul-betul. Ni level 1, ni level 2. Maksudnya berapa core elektron dia? 2. Macam mana boleh dapat 4 tu? Tengok 2. level 1, level 2. Oh, So, 2. 2 sajalah. Okay, 2. So which means that dia punya effective nuclear charge adalah 9. So maknanya effective nuclear charge experienced by the valence electron in sodium plus is definitely stronger than effective nuclear charge in the sodium. Makanya sebab itulah size cation tu is always smaller than parent. Okay, so itu kesimpulannya. Yang mana faktor dia, Meda dah tulis kat sini, Z. Okay, as usual, I will share these notes later to you. Okay, so now let's look at negative ion pula. Negative ion contohnya Meda ambil F lah. Okay, daripada fluorine kepada F minus. So by using our common sense pun macam mana korang nak hafal nanti? Oh, asalnya fluorine ada berapa elektron? 9 kan? So nak jadi F minus, makanya dia kena terima satu lagi elektron. So dia akan jadi 1s2, 2s2, 2p6. You are adding more electron. Elektron dengan elektron yang sedia ada tu memang dah ada repulsive forces. Maksud kita tambah lagi more electron. Satu lagi kita tambah elektron. So definitely there will be more repulsive forces causing that more space needed. Okay. So kita boleh katakan in conclusion untuk size of ion ni, size of anion is always larger than parent. Anak dia lagi besar daripada parent dia. Okay. So to discuss that, kita boleh cuba kira ZEF dia. ZEF proton number untuk fluorine 9 tolak dengan dia punya core elektron kat sini, nampak level 1, level 2. Maknanya dia ada 2 inner elektron. So maknanya 7 lah. Lepas tu bila kita kira ZEF untuk F minus pula. ZEF untuk F minus, you will see that dia punya proton number samalah 9 tolak dengan sebab dia tak berubah petala tu, bilangan petala dia tak berubah. Jadi because of that, dia punya number of core masih samalah 2. Okay? Makanya dia punya effective nuclear charge is 7. So we can say that roughly the effective nuclear charge experienced by both F dengan F minus is almost constant pun. Maknanya ZEF is insignificant lah untuk case ni sebab sama nilai dia kan. Makanya yang mempengaruhi ionic size untuk anion ni adalah repulsive forces among electron. You are adding more electrons, greater the repulsive forces, larger the size. So that's why anion is bigger than parent. Okay, got it class? Boleh? Boleh. Okay, so now nak pindah mana dia? Dah penuh lah. Okay, sinilah dulu. Okay, naik atas dulu. Okay, so now you see that another discussion that we want to discuss about, lari pula. Okay, another discussion yang kita nak cerita pasal ion ni adalah pasal isoelektronik. Yang ni yang Meda cakap selalu, this is one of the popular question. Popular question memang quiz dengan exam selalu. I can see dia punya trend tu selalu tanya dekat structured question. Tapi tak adalah semestinya keluar. But I said that it is one of the common question. Tapi kalau you nak tahu, selalunya student memang miss out the most important point. So that's why Meda punya tips adalah bila dapat soalan yang dia list down banyak-banyak ion, then step pertama adalah you kena kira number of electron dia. Okay, so contohnya untuk case yang gambar figure 8.3, let's focus on this dashes line, yang all those element yang berada dalam dashes line ni. Okay, so apakah ini dan ini? Kita ada senarai, maknanya sodium, charge dia sodium plus, magnesium 2 plus, aluminium 3 plus, lepas tu naik atas tu kita ada nitrogen 3 minus, oxygen 2 minus dan juga F negative 1 lah. So bila you all dapat list macam ni banyak-banyak ion, so as I said tadi kena kira ion bilangan elektron dia kan. So sodium plus proton number dia 11. So bila charge dia positif 1, 11 tolak 1, 10. Magnesium pula proton number 12. Bila charge dia positif tu maksudnya dia buang 2 elektron kan. 10 tolak 2, 12 tolak 2, 10. Aluminium 13 tolak 3, 10.
nitrogen 7 kan proton number dia. Sekarang charge dia 3 negatif. Maksudnya dia terima 3 elektron. So 7 tambah 3 10 and oksigen pula 6 tambah 8 tambah 2 10 and fluorine 9 tambah 1 10. So all of these electrons sebenarnya dia ada same number of electrons. So bila same number of electron, maka kita panggil dia sebagai isoelectronic. Ni keyword dia, same number of electrons. It is an isoelectronics. So selalunya soalan dia memang akan suruh soalan dia, contohnya you need to write down or arrange the size in increasing order. So in increasing order maksudnya kita kena susun daripada smaller size to the largest size. Kadang-kadang soalan suruh susun size dalam bentuk decreasing order, daripada saiz paling besar kepada saiz paling kecil. Okay, so kita tengok contoh yang ni. So bila kita ada isoelectronic series, yes, by right dia punya factor memang sama, effective nuclear charge. Tetapi sebab bila all of these ion ada same number of electron, makanya dia akan ada same electron configuration, sama kan? Sama je, maknanya dia akan ada same number of core, same number of valence electrons. So the easiest way for us to discuss about size ni, then kita tak perlu susah payah kira Z pun. Tak payah. Don't waste your time to calculate the effective nuclear charge when it comes to isoelectronic. You can go straight away. Consider kenapa ni? You can straight away consider the proton number saja. Yang mana inilah all the proton number. Sodium plus, sodium tadi kita tahu 11, magnesium 2 plus 12, 13, 7, 8, 9. Yang mana in this case, higher the proton number, maksudnya the nuclear charge higher, increases. So dia punya konsep sebenarnya ini adalah sama juga. Bila dia punya proton number increase, sebenarnya dia punya effective nuclear charge also increases. Okay, tapi untuk isoelectronic cukup sekadar you mention the nuclear charge increases, stronger the attraction towards nucleus, makanya smaller the size. So that's why kalau kita nak susun dari segi size, maknanya kita kena tengok proton number mana yang paling besar. So we know that it is aluminium, right? So maknanya aluminium 3+ will experience the strongest attraction from nucleus, maka dia ada the smallest size. So that's why susunan dia aluminium 3+. And ingat ni, bila soalan tanya pasal order macam ni, increasing, decreasing, memang wajib you all guna simbol smaller than or larger than. Okay, sebab it is understood lah bila kita letak smaller than macam tu, maknanya aluminium 3+ lebih kecil daripada, so tadi 13, sekarang magnesium ada 12 dia punya proton number. So Z dia 12. So maknanya magnesium is bigger than aluminium 3+. Okay, sebab dekat sini kita faham aluminium 3+ has the smallest size because it has the highest Z or proton number. So kita susun magnesium 2+, lepas tu sodium 11. Okay, and then you can see it is followed by F- sebab dia punya proton number adalah 9, lepas tu O2-, then last but not least the largest size antara geng-geng isoelectronic ni dia adalah N3-. Okay, so size paling besar lah N3-. Okay, boleh faham berkaitan dengan isoelectronic? Is that clear? So lagi kecil dia lagi kuat lah madam. Lagi kecil apa? Size dia. Okay, terbalik tu dia punya statement. Maksudnya you kena bagi tahu macam ni. Lagi kuat tarikan kepada nukleus, lagi kecil saiz dia. Oh, okay. Dia sepatutnya macam tu lah. Maksudnya Z dia adalah nucleus attraction. So higher the value of Z, stronger the attraction towards nucleus, smaller the size. Okay. So you all kena tengok betul-betul lah. Dia selalunya student memang tak boleh jawab sebab dia tak kira number of electron. So bila you tak kira number of electron, you tak tahulah sebenarnya the group of ion tu sebenarnya mempunyai same number of electron. So bila same number of electron, you kena identify dia sebagai isoelectronic. Biasanya 1 markah diberikan. Kalau you mention this is a group of isoelectronic, dapat 1 markah. Lepas tu biasanya soalan kena suruh susun. Susunan dia macam ke atas. And then you kena explain, ini explanation dia lah. Z increases stronger than size smaller. Dah ada dah jawapan dekat sini. You kena biasakan sahaja macam mana nak tulis. Okay. Alright. So
let's move to the next one. The next predict trend, which is ionization energy. Yang ni pun ada dalam pre-recorded video juga. Kalau rasa macam agak laju ke, you boleh tengok balik pre-recorded video. So in this case, when we are talking about ionization energy, yang ni madam dah discuss, dah introduce sikit masa awal-awal topik predict trend hari tu, yang mana kita tahu ionization energy is the energy needed to remove the electron. Yang mana the process of removal electron ni memerlukan a certain amount of energy must be absorbed. So bila absorb, dia adalah endothermic. So bila endothermic, maksudnya tenaga yang kita perlukan tu mesti a positive value. Okay. And in this case, boleh dikatakan ionization energy ni sebenarnya bergantung kepada size. Maknanya dalam kes ni, you all kena ingatlah trend of atomic size. Okay. Sebab kita tahu smaller the size, okay, apa yang akan berlaku adalah you just imagine that, ingat tak hari tu Mada cakap atomic radius ni kita measure jarak antara dua nukleus. Okay. So maknanya bila size tu kecil, size of atom kita kecil, maknanya by right dia punya radius tu lebih pendek kan, dia punya radius lebih pendek. So maknanya kedudukan valence electron dengan nukleus tu akan jadi lebih dekat lah in a smaller atom. You can imagine something like that. Semakin kecil size atom, makin dekat jarak antara valence electron dengan nukleus. Makanya the valence electron will experience stronger attraction. Sebab tu size smaller, attraction of valence electron towards nucleus increases. So bila increases, maksudnya kita katakan valence electron is pulled closer to the nucleus. So maknanya sekarang you have a very strong attraction to between valence dengan nucleus. Makanya you are going to need more energy. Okay, sebab dia akan lebih susah, harder to remove the electrons. Sebab tu Mada ada highlight kat sini. Bila atomic size smaller, it is harder to remove the electrons. So bila harder, maksudnya kita perlu, atom tu perlu absorb more energy lah. So that's why more energy needed, thus higher the ionization energy. So kesimpulannya, when we go across a period, atomic size decreases, i.e. increases. So kena ingat dia punya predict trend ni, sambil-sambil tu memang kena tahu macam mana nak explain. Okay. So seterusnya untuk nombor 2, when we go down the group, kita dah belajar kan, atomic size increases. So bila atomic size increases, maksudnya jarak antara valence electron dengan nukleus ni lebih jauh. So kita tahulah by right valence electron akan experience weaker attraction. So that's why dia punya point kat sini adalah size increases, attraction of valence electrons towards nucleus. Yang di U ni, nucleus decreases, makin lemah dia punya tarikan. So valence electron is pulled away. Okay, away lah, takut nanti lain pula you all reading kat sini. Pulled away from the nucleus, makanya it will be easier to remove the electrons. That's why less energy needed. Makanya when we go down the group, atomic size increases, ionization energy decreases. Okay, boleh? Jangan tidur. Tak Okay, madam. Okay. Alright. So ini adalah a very popular questions melibatkan apa nama tu, ionization energy. Okay. So yang ni, ini sebiji dalam textbooks ada dia punya explanation, yang mana kejap I need to log into my textbook kejap. So Mada nak stop sharing screen tunggu dulu. You boleh minum air dulu. Jangan tidur Qayyum. Bangun-bangun. Tipu tu madam, tipu. So macam mana status semua sekarang? Dah fully vaccinated ke semua? Dah madam. So semua bersedia nak masuk kampus dah ke? Sem depan? Tak madam. Oh tak? Oh tak Kenapa? Boleh lah. Kenapa? Boleh lah madam, boleh lah. Boleh Tak cukup 12. Boleh lah. Baru boleh jumpa rupa macam mana rupa Qayyum, macam mana rupa. Kalau kat sini, kebanyakannya kalau kat WhatsApp tu profile picture semua anime. Muka. Tak ada pun letak rupa sebenar. Ada marik tu. Rupa saya senang je madam, rupa saya Cina tu je. Madam tak tahulah kenapa sekarang, ya Allah hai, buku ni dia update pula dah. Dia kenapa semua suka sangat letak anime Termasuklah anak madam sebenarnya. Dia punya Pada Maret profile. ni.
Anime ni best man. Ya ke? Chemical bonding. Sekejap dia duk update pula dah. Saya ni letak gambar perempuan, madam. Siapa Pelik, yang pelik, letak pelik. gambar perempuan? Saya ni. Saya dah Zaini? tegur Rai tu. Dia tak Dia- buat. Adam suruh. Ada Arif suruh. Ada Arif suruh ada. Lepas tu kenapa dia ikut pula? Mana tuan dia? Tapi tengok dekat Google Meet nampak lelaki je. Plot tuan, twist tu. tuan dia tidur ke? Tuan dia tak muncul? Madam, may I go into the toilet? Yes, yes. Okay. Ada Harik handsome. Siapa yang handsome? Ada Harik. Saya. Oh ya ke? Saya ni handsome. InsyaAllah. Rezeki, kalau ada rezeki kita jumpa time depan. Okay, so yang ni, I just want to show you this. Sekejap Ini berkaitan dengan kita punya, ni yang Mary cakap tadi. Mungkin kalau you are visual person, sebab kita ni manusia ni cara kita belajar sebenarnya berbeza tau. Ada orang dia memang suka baca buku, ayat panjang-panjang tu. Ada setengah orang dia suka benda-benda yang colourful, suka tengok bentuk, itu adalah visual person. Tapi ada setengah orang tu dia tak boleh duduk diam, dia kena benda-benda yang bergerak baru dia boleh hafal. Itu kinestetik punya orang. So it depends. Okay. So mungkin I think kalau you refer pada gambar ni mungkin boleh membantu juga dalam hafal. Yang mana kita tahulah IE increases, IE decreases. Bila go across a period, IE increases. Going down the group, IE salah kot, terbalik. When we go across the period, IE increases. Tapi when we go down the group, IE increases. Petang ni madam pula terbalik. Itulah saja nak test. Saja nak test you all dengar ke tak madam cakap ni. So kalau IE going down the group, what happen? Decrease. Okay, decreases sebab size dia makin besar. Okay, so yang ni I want to show you this one sebenarnya. Okay, so you can refer to figure 8.17 yang mana dia punya size tu kalau ikutkan kan sepatutnya from left to right, size tu makin kecil. Lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, fluorine semua tu kan. Jadi patutnya kalau kita tengok graf ni, this is graph related to the bukan yang ni. No, I don't want to use this. Bawah ni. Satu lagi. Mana dia? Bukan. Ini periodicity. Ini. Okay, ini figure 8.15. So you can see kalau ikutkan no, I don't want this. Ini periodicity inilah. Lithium beryllium. Okay, betul yang ni. Okay, so kalau ikutkan kan size when we go across the period, size kan decreases. So patutnya kita punya IE ni, dia tak adalah bengkok-bengkok macam ni. Dia patutnya straight je lah. Maksudnya daripada kiri ke kanan, kita punya IE value increases kan. Tetapi unfortunately, if you look at this, dia ada dips. Dia panggil dips lah. Dips yang mana? Okay, kita tengok this is lithium. Ini pula titik untuk beryllium. So, kalau kita compare size beryllium dengan boron lebih kecil. Sepatutnya IE dia lebih tinggi lah kan. Tetapi unfortunately boron ni mempunyai a lower IE. So itu adalah anomaly ataupun irregularity ataupun dips. These are the terms yang biasa digunakan dalam soalan ke dalam buku. So dia ada kelainan sikit kat sini. Lepas tu beryllium, boron, carbon, lepas tu nitrogen. Yang ni okey lah, ikut trend je. Lepas tu oksigen. Oksigen ni kalau ikutkan size dia lebih kecil daripada nitrogen. So patutnya IE dia lebih tinggi lah kan. Tapi unfortunately this is another irregularity yang you all jumpa ataupun dips. Okay. So oksigen, fluorine, ikutlah dia punya titik-titik ni. So this is one of the important graph berkaitan dengan IE. So untuk lebih jelas you all boleh tengok dekat sini. Figure 8.17 yang mana lithium, beryllium tak ada masalah. Tetapi when you go to boron, beryllium perlukan 899 kilojoule tetapi boron perlukan 800 je. Nampaknya macam lebih senang sikit untuk remove electron from boron berbanding beryllium.
Lepas tu carbon pula memanglah size dia lebih kecil daripada boron sebab tu dia perlukan tenaga yang lebih besar. Lepas tu nitrogen patutnya size lebih kecil, lebih tinggi lah kan berbanding dengan betul-betul. Nitrogen berbanding dengan carbon betul, tapi oksigen ni patutnya dia lebih kecil daripada nitrogen. So more energy needed, right? Tapi unfortunately dia rendah sikit daripada nitrogen. So to describe the anomaly ni ada dia punya explanation kat sini, you all boleh baca, but I have summarized for you the important points kat sini. So tips dia bila keluar soalan macam ni, and this is question number 10 in your tutorial. Considered kita dah discuss soalan nombor 10 sebab dia benda yang sama je dia tanya. So cara nak jawab adalah you kena bagi tahu size of boron is smaller than beryllium, but IE1 for boron is lower than beryllium. Kenapa? Why? If the question asks you to explain, the best is adalah you all lukis dia punya orbital diagram. Lukis. So daripada orbital diagram ni you boleh nampak lah kenapa IE for boron is lower. It is because of easier to remove this electron. Senang untuk remove elektron yang satu ni, single and available electron dalam 2p. Dia je ada kat situ kan. Kenapa easier to remove this electron? It is because of bila kita kick dia keluar dan boron akan jadi boron plus, yang mana dalam kes ni boron plus will have a completely filled to s orbital. Dia ada completely filled. Apa maksud completely filled? Dia berpasangan. Elektron dia berpasangan lah dalam kes ni. So orbital ni most of the time konsep dia bila dia either fully filled atau complete filled ataupun half fill. Macam kita discuss dalam transition metal lah itu kan. Ada irregularity yang berkaitan dengan stability of half fill d orbital. Satu lagi fully fill d orbital. Fully fill tu kadang-kadang kita boleh guna juga perkataan completely fill. So maknanya the resulting ion B plus tu lepas dia kick elektron yang single dekat dalam 2p tu, dia akan jadi lebih stable. That's the reason why. So kalau keluar soalan, you all boleh buat ayat macam ni lah. Okay. And then untuk antara nitrogen dengan oksigen pun sama. Size of oxygen smaller than nitrogen. Tetapi kenapa lebih senang untuk keluarkan elektron dalam oksigen? So you kena draw the orbital diagram again and you will see that scenario dia berbeza sikit berbanding dengan beryllium dengan boron tadi. Yang mana untuk oksigen ni dia ada satu elektron yang berpasangan yang ni. Okay, satu elektron yang berpasangan yang mana we know that between this electron there will be repulsion. So that's why it is easier to remove this electron. Kenapa? Sebab sebenarnya by removing this electron, we actually minimize ataupun we reduce the repulsion. Duduk bergaduh asalnya tadi, tolak menolak, tiba-tiba kita keluarkan satu elektron daripada situ, so dia akan release the repulsion, causing that the resulting ion will have a half fill 2p orbital. So maknanya yang ni dia stability of half fill pula. So that would be the reason kenapa ada irregularity, ada sedikit kelainan. Walaupun size dia kecil, tapi dia lebih senang untuk remove electrons. Okay, are you okay with this? Mana pergi semua orang? Okay, Okay, so electron affinity. Electron affinity, this is the last part. So electron affinity ni diterbalik daripada ionization energy. Sebab dalam ionization energy kita nak kick elektron, kita nak remove elektron so that dia akan jadi positive ion. And you should understand that kenapa kita nak remove, kenapa atom ni dia nak remove ataupun dia nak terima elektron, sebab after accepting or removing electron dia akan surrounded by 8 valence electron. Nanti kita tengok lagi dalam chemical bonding. Macam you buat semalam lah dalam tutorial tu kan, yang menggunakan Lewis dot symbol tu kan, bila dibuang satu elektron dia akan jadi surrounded by 8 valence electron. Kalau dia terima 2 elektron, dia akan surrounded by 8 valence electron. Octet lah, dia akan mencapai octet. Kecuali untuk hydrogen. Hydrogen memang special, dia duplet kan. Okay, so untuk electron affinity ni dia terbalik, dia akan terima a process of adding electron. So disebabkan opposite, so electron affinity ni adalah an exothermic. Maksudnya bila electron is added to an atom, there will be a certain amount of energy to be released out. And for information, more negative the value of EA, easier, showing that it is easier to the electron to be added. Dia terbalik. Maksudnya kalau dalam IE nilai paling makin besar tu maksudnya makin ni kan, makin susah lah kita nak remove elektron. Tapi electron affinity ni lebih banyak tenaga dibuang, lebih senang elektron ditambah. Okay. Tetapi untuk electron affinity ni dia ada satu, dia tak ada trend sebenarnya. Okay, dia tak ada trend.
Sebenarnya Amanda terskip satu bahagian IE. I have to reverse back to the IE. Sekejap lagi nak discuss yang ni balik. Tapi tak apa, kita habiskan untuk EA dulu. Electron affinity, kalau you all tengok kat sini, dia tak ada trend. Okay. Dia kejap positif, kejap negatif. Walaupun kita tahu kalau ikutkan size samalah from left to right. Okay, boleh. Okay, so and then when we go down the group, size dia tetap sama kan? Tapi dia punya trend tu tak ada. Tapi untuk EA ni, we just focus on these two elements sahaja. Dua sahaja. So macam mana kita nak bezakan, you all tengok dekat fluorine, chlorine, Br, bromin dan juga iodine. This is halogen, right? Yang mana kalau kita tengok daripada kiri ke kanan, geng-geng halogen ni yang ada the most negative electron affinity. Nilai dia paling negatif. 328, 349, 325, 295. Kalau kita go across the period kan, mesti geng-geng halogen ni yang paling negatif. Showing that yang paling suka nak terima elektron adalah geng-geng halogen. Yang mana kita tahulah fluorine ni contoh dia 1s2, 2s2, 2p5. Lepas dia terima satu elektron, dia akan jadi 1s2, 2s2, 2p6. Yang mana dia punya valence elektron sekarang jadi 8. So dia akan achieve octet yang mana it will be as stable as jiran sebelah dia, neon. Sebab sekarang bila dia terima satu elektron, dia punya electron configuration sama dengan neon. So dia akan jadi as stable as neon. Sebab tu dia suka nak terima elektron. Tetapi on top of that, sama juga chlorine bila dia terima satu elektron, dia akan jadi sama macam argon. So that's why dia ada the most negative EA. Tetapi geng-geng neon ni, geng-geng noble gas ni pula, nampak tak nilai dia semua positive value. Maknanya geng-geng ni tak suka nak terima elektron, and I believe you already know the reason. Sebab neon ni dia punya electron configuration kan 1s2, 2s2, 2p6. Kalau tiba-tiba neon nak terima satu lagi elektron, dia dah penuh dah kat sini. So dia terpaksa buka bilik baru, which is requires more energy. Membazir tenaga dia. So kenapa pula dia nak kena terima sedangkan dia dah dalam keadaan stable. So that's why geng-geng noble gas ni, dia very hard to accept any electrons. Okay? Boleh? Boleh, man. Boleh. Dia. So untuk yang EA ni, for your information, this is quite a popular question yang mana kenapa second EA is always a positive value, yang mana fluorine tadi pun dia terima elektron pertama, dia akan dapat a very negative value kan, maksudnya dia release a large amount of energy. Tetapi bila you all nak tambah satu lagi elektron dekat fluorine, daripada F- jadi F2-, the value of EA dia akan jadi positif. Okay, walaupun tadi mula nak terima satu okey, tapi nak terima yang kedua dah tak okey dah, dia tak nak terima dah sebenarnya. So that's why fluorine ni kita memang tak nampak charge dia F2-. Selalunya charge dia adalah F- sebab dia memang tak nak terima yang the second one because it requires a very large amount of energy to add the second electrons. Kenapa? Disebabkan oleh bila kita dah tambah elektron pertama, we actually increase repulsive forces. So in order to add the second electron tu kena mengharungi lautan elektron. Yang mana yang memang ada a stronger or greater repulsive forces. So that's why instead of dia release tenaga, elektron yang kedua yang ditambah tu must absorb a certain amount of energy. Dia kena absorb untuk overcome the repulsive forces. Soalan ni quite popular dan soalan ni ada dalam workbook. Okay. Alright, so go back to the electron IE. Harap-harap sempat discuss tutorial dengan you all ni. Kalau tak apalah, sambung sikit esok. Okay, so ini adalah one of popular way question boleh tanya berkenaan dengan ionization energy. Yang mana ini kita panggil dia sebagai successive ionization energy. So you akan ingat bila ada perkataan successive ionization energy, selalunya data yang diberikan dekat you all memang banyak-banyak macam ni. Dia akan bagi IE1, IE2, IE3 because successive ni maksudnya dia berlaku step by step. IE1, IE2, IE3. So IE1 tu maksudnya ionization energy to remove the first electron. IE2 to remove second. Third electron, macam tu. Itu maksud dia successive ionization energy. So let's focus on oxygen. Tengok dekat oxygen yang mana tenaga yang digunakan ini dalam megajoule. Okay, so maknanya tenaga yang digunakan untuk remove elektron pertama 1.3. Lepas tu 3.39, 5.3, 7.47, 10.98, 13.33. So you will see that dia punya perbezaan tenaga tu tak terlalu jauh sangat. But suddenly, you are going to see a very
large increase. Macam-macam lah terms yang kita guna. Large increase, sharp increase pun boleh. Okay, ataupun high jump. Ini semua membawa maksud a large difference antara IE6 dan juga IE7. Showing that elektron ini, semua ni adalah sebenarnya elektron yang berada pada valence orbital ataupun valence shell yang berada pada petala yang terluar sekali ataupun valence electron. Showing that oxygen ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 valence electrons. And kenapa kita perlukan tenaga yang sangat besar untuk remove the 7th electron? It is because of elektron yang ketujuh ni sudah berada pada petala dalam. Maknanya dia adalah co-electron. Okay, boleh faham So kalau you all tengok dekat carbon, then how many valence electrons? Four. Okay, so you tengok 1.09, 2.35, 4.62, 6.22 and finally for the fifth electrons, the energy needed is 337.83, a very large increase. So kita tahulah there are 4 valence electrons for carbon. So with that, habislah topik atomic structure. Okay, so let's do this together. Do you have your text workbook together with you? Ya, Boleh sudah. lagi kan? Kalau rasa dah penat ke apa, ni lah sambil-sambil minum kopi ke petang-petang ni sebab Madam nak cover sebanyak mungkin lah soalan tutor ni. So you can see that untuk topik ni, if you look at your first question, dia kata you have set of quantum number yang mana A tu adalah N equals to 6 dan L is equals to 0. Maknanya dia dah bagi dekat kita kod lah, kod untuk bilik ni apa. Yang mana kita tahu designation untuk orbital is always NL kan. Jadi maknanya kalau dia bagi N 6, so 6 dan L kita kosong. Maksudnya, what is the shape of orbital? Kalau kosong, yes, 6S. Kan, L kan kalau kosong maknanya S orbital. So maknanya you all boleh lukis satu kotak kat sini. So dia kata for each set of quantum number state the orbital. So kita tahu it is 6S. And you have to state berapa maksimum elektron yang boleh diisi. So berapa? Dalam kotak ni? 2. So jawapan dia adalah maximum 2 electrons. So itulah jawapan dia. Okay, lepas tu soalan yang kedua pula, dia bagi more information. Dia bagi tahu bilik ni N equals to 4. Maknanya kita tahulah dia adalah 4. Okay, and then 4S pula, 4. Lepas tu dia kata L is equals to 2. So bila L equals to 2, so apa bentuk orbital kita? S, P, D, F. Cek balik nota. Kalau L is equals to 4, L is equal to 2, maksudnya what is the shape of orbital? Kita nak lukis ni berapa kotak ni? D. Yes. It is D. So maknanya untuk yang ni kita kena lukis 5 kotak because it is 4D. Okay. Alright, so kita tahu inilah nama bilik kita, tapi dia bagi lagi satu information. Sebab kalau dia tak bagi information yang ni, dia bagi just N equals to 4, L equals to 2 dan jawapan dia maximum of electrons that can fill in all 5D orbitals ni 10. Tapi sebab dia ada bagi lagi satu maklumat. Yang mana dia kata bilik yang dia refer ni adalah with ML equals to negative 2. So kalau you all ingat kan D ni kita kira negative 2, negative 1, 0, positive 1, positive 2 kan. So maknanya bila soalan tu mention pasal negative 2, maknanya dia refer kepada salah satu bilik ni. Yang beralamat negative 2. Jadi maknanya berapa maksimum elektron yang boleh isi dalam kotak tersebut? 2 lah kan? Yes. 2 je lah. So kat sinilah the mistakes that can be done. Sebab kalau you all tak faham, you all just simply tengok, okay 4D 10 lah maksimum. Tetapi sebab dia ada bagi satu lagi specific address. Dia kata yang berada pada ML equals to negative 2. Maknanya dia refer kepada salah satu kotak dekat D orbital. So yes, jawapan dia adalah maximum 2 electrons. Okay, boleh?
Boleh, madam. Alright, so boron kita ada 1S, 2S, 2P. 1, 2, 3, 4, 5. So soalan ni pula dia suruh you all bagi address untuk elektron yang kelima ni. You kena bagi all quantum number N, L, ML dan MS. So N kita berapa? M ke N? N. 2. Okay, so yes sebab dia 2P kan. So maknanya level dia 2 and dia equals to 2. L, orbital dia P, maka Dia 1. yes, 1. Lepas tu ML, agak-agak apa jawapan dia? Because remember bila kita ada 3 kotak macam ni, it is negative 1, 0, positive 1 kan? And kita tahu elektron ni boleh berada di mana-mana petak kosong pun. Dia boleh ada dekat negative 1, dia boleh ada dekat 0, dia boleh ada dekat positive 1. Mana-mana suka hati dia sebab we are talking about degenerate orbital. Orbital yang berada pada paras tenaga yang sama. Makanya jawapan dia adalah is either negative 1 ataupun kosong ataupun positive 1. Dengan syarat you all kena bagi salah satu je nilai dia. Okay, you all tak boleh bagi tiga-tiga. Kena bagi. Pilihlah kalau you all nak letak kat kosong, kosong lah ML dia. Kalau you all nak letak kat negative 1, negative 1 lah. So contohnya kat sini sebab Meda letak arrow tu dekat negative 1. So ML dia negative 1. Okay, faham? Faham, madam? Okay, alright. And then MS dia, MS ni yang mana? Yang positive half dan negative half. So sebab dia seketul je, dia satu je unpacked elektron kan. Makanya jawapan kat sini, kalau you all buat arrow up, maka positive half. Kalau buat arrow down, maka negative half. So mana-mana pun diterima. Salah satulah. Tak boleh letak dua-dua, positif dengan negative half. You kena letak salah satu. Okay, boleh? Boleh, Macam madam. yang lain dah Boleh, call madam. dah. Boleh, madam. Boleh, madam. Okay. Boleh. Alright, so nitrogen. Nitrogen 1S, 2S, 2P. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. And dia kata you kena bagi quantum number untuk elektron yang ditambah. Okay. Sebab dia kata electron gain when nitrogen becomes Na and N minus. So dia punya address dia adalah, so kita tahu elektron yang kita tambah tu mestilah kita tambah dekat orbital 2p. So boleh kan mana-mana katalah Meda letak sini Okay. So which means that N kita berapa? 2. 2. L kita? Bentuk dia P kan? P. P. Tapi kita tak boleh letak P. Sebab we are talking about quantum number kan. So kena dalam bentuk number lah. 1. ML? Negative 1. Yes. So yang ni pun sama. You kena letak salah satu. Mana-mana pun sebenarnya boleh. So you kena letak negative 1. Nak letak kosong maknanya arrow tu kita letak kat tengah. Kalau positive 1 kita letak kat ujung. So either one lah. Negative ke 0 ke positive 1. So MS. So kalau based on this drawing. So sebab tu the best is untuk soalan-soalan macam ni. Sama juga. You all draw the orbital diagram. So it will be easier for you to label. So sebab kita tahu pasangan dia dah arrow up. Makanya elektron yang baru kita tambah ni must be arrow down. So jawapan dekat sini adalah negative half. Okay. Alright. Sekejap. Okay. Boleh? So now let's try for sodium pula. Sodium, maknanya bila dia jadi sodium plus, so asalnya 1S, 2S, 2P, 3S kan? So maknanya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So bila dia nak jadi Na plus ni maknanya kita kena remove elektron daripada 3S ni lah kan? So apa kita punya quantum number? N equals to berapa? Berapa? N dia? 3. 3. So L dia? Bentuk dia apa sekarang? Bentuk dia S kan? 0. 0. So bila 0 je kita tahulah ML kita mesti 0. Tak ada dah. Dia tak ada pilihan lain dah. Dia memang 0. So MS pula sama juga seperti di atas-atas. Sebab dia single elektron kat situ. Jawapan you all boleh sama ada positif atau negatif half. Okay.
Alright, so untuk yang ni pula soalan nombor 3. Write the full electron configuration. So apa benda yang Madam nak highlight kat sini hati-hati bila soalan macam ni, you kena follow sebiji-sebiji. Dia nak full electron configuration dan satu lagi dia nak condensed orbital diagram. Maknanya jawapan you all kena 2 lah. So dalam kes ni kita tahu O2 minus yang ni kita dah buat dalam latihan. So I just want to give you the answer je. 1s2, 2s2, 2p4 sepatutnya kan, tapi sebab dia dah terima 2 lagi elektron, so dia akan jadi 2p6. So ini adalah full electron configuration, tapi in order to get full marks, you kena buat satu lagi jawapan sebab dia nak condense orbital diagram. So kalau condense, noble gas apa yang kita boleh guna? Neon. Neon. Neon tu dia akan merangkumi semua terus sebab neon tu bersama dengan 10 kan. Tapi dalam kes ni kita kena guna yang smaller noble gas. Helium lah sebenarnya, helium. So dia akan jadi 2s2. Sebab sekarang dia nak condense orbital diagram. So kat luar ni kena lukis orbital diagram. So helium 2s2, 2p6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So itulah jawapan dia, kena ada dua-dua. So you kena faham terms-terms dia. Full electron configuration macam mana, condense electron configuration macam mana, condensed orbital diagram macam mana. Ni benda-benda yang berbeza. Okay, boleh So untuk scandium ni pula, scandium ni adalah noble gas. So bila noble gas kita tahu dia punya electron configuration yang asal 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Of course dia akan ada 4s2, 3d1. Ini dia punya asal lah, dia punya electron configuration. Tetapi sebab sekarang dia dah jadi scandium 2+, maknanya ingat lagi tak elektron mana yang kita akan keluarkan dulu? Elektron hujung sekali. Tidak, sebab ini transition metal. 4s2 ke madam? Yes, ingat tak? Transition metal ni you all kena ingat sebab dia dekat dia punya valence electron tu ada berbeza level. 4s2, 3D1 kan, ada itu dia punya valence electron kan. So bila different level, so dalam kes ni kita akan buang yang the highest end dulu, 4s. Sebab tu hari tu Media cakap kesimpulan untuk transition metal ni, kita tambah elektron dalam 4s, buang pun daripada 4s dulu. So maknanya dalam kes ni kita akan buang daripada 4s, so dia akan jadi 3D1. So this is the electron configuration for scandium 2+. Ni memang kena ingat lah untuk transition metal ni. So dia punya condensed electron configuration, kita boleh guna apa kat sini? Kita boleh guna? Neon boleh ke? Neon nanti dia ada lebih. Sebab kat sini dia ada 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Maknanya kita boleh guna argon lah. You tengok balik kedudukan scandium dalam periodic table kan. Macam hari tu kita buat, tengok kedudukan scandium, tengok noble gas sebelum. So noble gas sebelum dia argon. So 10 yang 18 tu masuk dalam square bracket. So yang tinggal adalah 3D1. So 3D ni sebab soalan ni kan nak condense orbital diagram. 3D ni jangan lupa walaupun satu je elektron kat luar, tapi you kena lukis ke 5 kotak Jangan lukis satu je. Ingat ni ini selalu juga student buat. Dia bila dia nak isi satu je, dia pun lukis satu je, tak nak membazir dakwah pen. Tapi tak boleh, tak boleh. Memang dia kena complete package. You must draw all 5D orbitals. Okay, alright. So that's for number 3. Look at number 4. Number 4 ni sama je dengan konsep yang kita dah buat yang dalam ni. Okay, nak bagi you all refresh balik. Ini adalah yang berkaitan dengan ini. Irregularity in transition metal. Yang mana kita tahu kalau kita follow je Aufbau rule, patutnya copper ni electron configuration dia kan argon 4s2 3d9. Tapi unfortunately the reality is sebab dia nak penuhkan D, makanya electron configuration sebenar dia adalah 4s1 3d10. Sama juga satu lagi irregularity yang kita dah discuss minggu lepas, chromium ni. Kalau ikutkan our expectation following the Aufbau, maka jawapan dia 4s2 3d4 kan. Tapi tidak. Dia jadi 4s1 3d5. Yang mana yang ni memang Madam suruh highlight dah dalam your predictable. Makanya inilah contoh soalan boleh tanya. Soalan nombor 4 ni. Dia kata write the condensed electron configuration and orbital diagram for silver. Cuba korang tengok silver ni bawah irregularity yang mana. Full fill ke half fill?
Apa madam? Maksud madam? Tengok, kan ingat tak hari tu masa madam cerita pasal irregularity of transition metals, madam suruh highlight chromium and the gang kan, copper and the gang. So cuba tengok silver ni dia duduk gang mana? Gang half fill ke ataupun full fill? Fulfill madam. Fulfill. Yes, dia berada dalam tu lah. Tapi cuma dia berada pada period yang berbeza kan. Jadi kalau kita nak tulis dia punya the actual electron configuration, patutnya sebab yang ni dia nak orbital diagram juga write the condensed electron configuration and orbital diagram. So noble gas apa yang kita kena guna untuk yang ni? Argon Tengok sebelum silver, AD, Krypton, madam. krypton. Yes, krypton. Dia duduk period berapa? Four. Four Four. ke? Tengok betul-betul. Betul ke period 4 tu? AG Oh, 5. 5. Period 5 kan? Ah. So bila period 5 dan dia duduk di block D, maka package dia adalah 5S dan juga 4D. Grup berapa dia duduk? 11 ke? 11. Duduk grup 11 kan? So bila grup 11 maknanya valence electron dia ada 11. So kalau kita ikutkan afbau patutnya krypton 5s2 4d 9 kan? Ini kalau ikutkan afbau principle. Tetapi kita tahulah sebab dia ada irregularity maka dia punya electron configuration yang sebenar adalah 5s1 4d10. Okey ke? Okay, madam. So yang lagi satu tu buatlah dalam bentuk orbital diagram pula. Krypton, lepas tu lukis orbital diagram 5s dan juga 4d dan isi elektron. So ada dua lah jawapan kena buat untuk yang ni. So ini adalah soalan yang memang popular. Sebab tu memang Meda suruh you all highlight. Argon, argon pula. Mana yang duduk bawah half fill, mana yang duduk full fill. Okay, so sekarang let's move to number 5. Number 5 ni sebenarnya focusing on the type of electron yang kita dah belajar minggu lepas. So kita tengok A ni. A dia ada nombor dia nampak 5 kat situ. So maksudnya there are 5 electrons. So maknanya you all tengoklah pada A ni dekat predict table. Untuk jawab soalan ni you all kena ada predict table kat tepi. Tengok predict table elemen mana yang duduk dia punya proton number 5. Boron. Boron kan? So tengok boron duduk di noble gas sebelum boron apa? Helium. Helium. Okey, duduk di period mana, blok mana, group mana? Blok mana dulu? Blok? Duduk di S blok ke, P blok ke, D blok? P block. P. P blok Okey, so dia duduk di P blok makanya dia akan period berapa? 2. Ni ingat lagi tak itu kita cerita. Ini adalah S blok, ini adalah P blok, ini adalah D blok. Lepas tu ni adalah period 2, 3, 4, 5. So ini period. Lepas tu ini pula group number 1A, 2A, 13, 14 sampailah kepada 18. So maknanya dia duduk di P block period 2. So maknanya 2S, 2P. Lepas tu duduk di group berapa? 3. So 2S2, 2P, 1. Okey, D pula. Tengok D. Elemen mana yang dia punya proton number 23? Vanadium. V. Vanadium. Maknanya dia duduk di blok mana? Blok D. Blok D. Okey, so noble gas apa yang kita boleh guna? Argon. Argon. Period berapa dia duduk? V ke argon medium? Vanadium lah. Sebab Vanadium. ini 4. So 4S, 3D. Okay, 4S, 3D. So group number dia berapa? Group number dia 5. 5 5. Betul, 5. So maknanya 2 dekat S dan 3 dekat D.
So itulah dia punya condensed electron configuration. Tengok E pula 29. So kalau 29 ni I believe it is a transition metal 2 kan. Yes. So Copper. ingat copper kan. Copper ada irregularity kan. Sebab tu you kena betul-betul tengok transition metal ni. Dia ada irregularity ke tak. So I believe a noble gas yang kita boleh guna adalah argon. Dan dia duduk di period yang sama for S3D. Cuma sekarang group number dia berapa? 11. 11 kan? Yes. Tapi bila nak letak 11 ni kena hati-hatilah sebab it can be for S2 3D9. Memang salah. Yang mana sebenarnya dia adalah for S1 3D10. Irregularity kan fully fill or completely fill the orbital. So kena hati-hati. Lepas tu G38 dia duduk di period mana, blok mana, noble gas apa kita boleh guna? 38 madam. 38. Dia dekat blok S, madam. Blok S. Betul? So noble gas apa kita boleh guna? Krypton. Krypton. Yes. Dia duduk blok S period? Period 5. period 5. 5. So group number? 2. 2. So 5S2. So itulah dia punya jawapan Okay, so sekarang kita tengok A. Berapa number of inner electron dia? So cara cepat dia kita tengok kepada noble gas yang kita guna lah. So berapa inner? 2. 2. D? 18. 18. Bawah ni? 18. Krypton? Untuk G? 56. 36. So itulah jawapan dia bila soalan tanya inner electron. Korang tengok sahaja dekat noble gas dia. Kecuali untuk elemen, ingat tak yang Meda cerita yang datang selepas transition metal. Yang tu you all kena tambah 10. Sebab dia ada completely d orbital. Yang tu you all tengok balik nota lah. Okay. Now outer dengan valence ni kita tahu elemen yang selain daripada transition metal, outer dengan valence dia sama. Okay. Maknanya untuk A dengan G ni dua-dua adalah elemen biasa. So kalau kita tengok dekat luar square bracket tu ada 3. So 3, valence pun 3. Sama juga G. Dekat luar kotak tu kita ada 2. Makanya 2 outer, 2 valence. Tapi untuk transition element kita tahu dia berbeza. Yang mana kat luar kotak tu semuanya adalah valence electron. So tengok D. D luar kotak dia ada 5. So valence dia 5. Tapi dia punya outer kita tengok yang the highest end. Yang kita keluarkan dulu. Yang mana kita tahu kita akan keluarkan daripada 4S kan. So dia ada 2 outer. Okay. Untuk E pula kat luar kotak tu ada 11. Itu adalah number of valence electron dia. Tapi outer dia kita tengok highest end. So dalam case ni dia ada 1 sahaja. So inilah jawapan dia untuk soalan nombor 4. Okay. So nombor 5. So nombor 6, 7, 8, 9 ni semuanya dah ada dekat nota, dah ada dekat pre-recorded, dah ada dekat PowerPoint. So sekarang Madam nak tengok cara you all jawab soalan ni. So macam grup-grup lain juga, Madam akan create satu post dekat Google Classroom. You all submit jawapan dekat situ, macam mana you all buat ayat kat sini. I just want to see so that I can give feedback macam lebih kurang macam semalam punya. Cuma kali ni Madam nak semua orang hantar dekat GC. So nanti next week pada kelas yang minggu hadapan, Madam akan display jawapan-jawapan yang Madam rasa dah complete jawapan dia. Madam akan share dekat dalam live class. Okay. So you hantarlah, Madam akan bagi masa mungkin sampai hari, you all punya kelas kan lambat hari Rabu kan jumpa Madam. So mungkin Madam akan buka post tu sampai Selasa. So you all boleh lah bila dah rasa free, you all cuba jawab soalan nombor 6 sampai nombor 9 ni. Okay. Madam nak tengok cara you all susun ayat macam mana. Okay. Okay. So sekarang, I just want to give you some guideline untuk soalan nombor 6 je. Soalan nombor 6 ni tengok tak, dia suruh compare antara nitrogen, phosphorus dan silikon. Dia bagi 3 elemen yang mana you need to arrange the size in increasing order. So automatic you kena ingat. Increasing maknanya kena mula dengan size small dulu. Smallest to the biggest size. Okay. So macam mana nak susun? Kita tengok dekat predict table. You all tengoklah dekat predict table you all sebab rasanya predict table Madam ni banyak conteng-conteng dah rasanya ni. Ni bawah. So ini, ini. So kita nak tengok elemen ni, 3 ni. Yang dalam purple ni, silikon, phosphorus, nitrogen. So bila you all nak explain soalan ni, you all kena compare satu-satu lah. Maksudnya you kena compare dulu antara silikon dengan phosphorus. Dia punya explanation adalah when we go across the period. So you all kena buat segala ayat-ayat dekat yang Madam dah highlight kat sini. Ni mana? Ni. Madam dah buat answer scheme. When we go across the period, effective nuclear charge
increases bla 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 sampailah the atomic size decreases, makanya kesimpulannya antara silikon dan fosforus mana satu saiz yang lebih kecil? Silikon lagi kecil lah. Tengok betul-betul. We are moving to the right side. Silikon to Phosphorus. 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 So ingat tak, kalau tak ingat trend dia boleh jadi terbalik macam tu. So silikon dengan phosphorus, sebab phosphorus ni duduk lebih kanan, makanya phosphorus has smaller size. Jadi kita tahu dah. Kita boleh buat nota kat sini. Okey, silikon dengan phosphorus, phosphorus lebih kecil. Phosphorus lebih kecil pada silikon. Okey, so sekarang kita nak compare pula antara nitrogen dengan silikon dan phosphorus. Apa perbezaan pula antara dua ni adalah nitrogen duduk di period 2. Silikon dan phosphorus berada pada period 3. Maksudnya kita going down the group. So bila kita going down the group, what happened to the size? Increases kan. Jadi maknanya dalam kes ni kita tahulah paling kecil in terms of size adalah sebenarnya nitrogen. Sebab nitrogen dia duduk atas daripada phosphorus. Explanation nak explain antara nitrogen dengan phosphorus pula, you kena buat balik ayat-ayat yang dekat bahagian going down ni. Yang going down ni. Kena buat ayat-ayat ni, makanya kesimpulannya antara nitrogen dengan phosphorus siapa yang lebih kecil? Apa benda? Antara nitrogen dengan phosphorus pula. Sekarang kita compare ni. Nitrogen. Nitrogen kecil. Okay, so ni tadi kita ada 2 jenis comparison. Sebab tengok markah soalan ni, 7 markah. So memang banyak. Pertama you kena explain when go across the period. Satu lagi when going down the group. So antara nitrogen dengan phosphorus, apa tadi jawapan you all? Nitrogen. Smaller. Nitrogen is smaller than phosphorus. Yes, that's correct. Nitrogen is smaller than phosphorus. So daripada sini kita boleh susunlah. So apa susunan kita? Jawapan kita kat sini. Siapa paling kecil? Sebab dia nak increasing order kan? Increasing, makanya the smallest nitrogen. Followed by Silikon. phosphorus. Tengok betul-betul yang 2 comparison kita buat tadi. Nitrogen followed by phosphorus dan silikon. Ini kan soalan macam ni selalunya memang susah student nak score full mark. Sebabnya macam itulah, dia banyak kena explain. Jadi yang paling penting you all kena tahu, you are comparing within a group ataupun within period. Benda tu yang you all kena identify bila soalan suruh compare macam ni. Itu tips dia. So whether nak tengok ayat-ayat macam mana you akan letak nombor dekat dalam soalan 6. Okay? So faham Meda akan buka post sampai Selasa depan untuk you all hantar. Okay? Alright. So nombor 10 ni tadi Meda dah bagi jawapan dia yang irregularity of ionization energy. So you all boleh copy and paste balik daripada nota tadi. So now let's move to number 11. Okay, soalan nombor 11, 12, 13 ni semuanya berkaitan dengan successive ionization energy. And boleh dikatakan memang inilah rupa bentuk soalan yang berkaitan dengan ionization energy lah. Okay, ini kita kira prepare sebagai preparation untuk quiz minggu depan lah. Sebab minggu depan quiz kita cuma topik atomic structure saja. Markah pun sikit 15 markah, selalu 30 markah. So sebab minggu depan topik kita cuma satu topik je dalam quiz, which is atomic structure. So 15 markah saja, masa pun pendek lah, 30 minit sahaja untuk quiz yang seterusnya, quiz minggu depan. So untuk nombor 11, kita ada ini. So macam biasa dapat table macam ni, kita tahulah kita sebenarnya nak cari highest jump. Sebab daripada situ kita boleh tahu berapa inner, berapa core. Okay, so dia kata give the general valence electron configuration. Dia nak electron configuration untuk valence electron tapi general. General ni kenapa? Sebab dia tak bagi tahu period berapa. Jadi bila dia tak bagi tahu period berapa, so kita tak tahulah nilai N dia kan. So sebab tu kita panggil sebagai general. So kalau kita tengok A, 700, 1005, 32, 43, 16,000. So what do you think? Kat mana kita punya high jump? Soalan macam ni kan sebenarnya kalau dekat quiz rugi tahu kalau salah sebab dia memang agak senang. Fourth and fifth. Fourth and fifth. Cara dia sama ada you all tolak. Second tolak first, third tolak second, fourth tolak third, fifth tolak fourth. Boleh. Ataupun you all bahagi. Cari ratio yang terkecil. Second bahagi first, third bahagi second. Macam tu lah untuk dapatkan the ratio. Lepas tu you boleh tengok ratio mana yang paling besar.
So yes, ini adalah fourth and fifth. So maknanya dia ada 1, 2, 3, 4 valence elektron. So bila 4, maknanya dia duduk group berapa you all? Group berapa? 4 valence elektron. Group 4. 14. Okay. Jangan letak 4 tau. Salah. Okay. Group, nak letak nama group ni, you all tengok je dekat labeling dia kat atas tu. Dia akan buat 14 kan? Dia ada buat 4 juga ke? Ada 4 ke? Tak silap. Biasanya tengok je lah yang kat atas tu, cara dia label tu. Okay, so group 14. So bila group 14 ni dia ada 4 valence electron, maknanya dia punya block adalah block P kan. So general formula dia adalah NS2, NP2. So penting kita nak tahu group number sebab kita nak tahu dia duduk block mana. Block S ke P ke D ke. Tapi biasanya soalan yang successive ni tak ada yang berkaitan dengan transition metal. You all don't worry about that. Kita tak tanya pasal transition metal sebab transition metal ni always special, dia ada irregularity dia. Okay, so untuk D ni, cuba korang tengok berapa dia punya large difference kat mana. 400, 4,000, 6,000, 9,000, 13,000. Kadang-kadang you all jangan terkeliru nampak 9 jam tu 13 terus buat conclusion yang hujung ni paling besar. Tak, you kena kira satu-satu tau. Yes. Where's the high jump? First and second. First and Second. Yes. Okay, sebab dia 400 yes, betul kat sini. 400 and also 4,560 tu dia punya high jump kat situ. Maknanya dia berapa valence electron? 1 je lah kan. So 1 maknanya kita tahulah dia duduk di S block. So dia punya electron configuration akan jadi NS1. Okay, itu adalah untuk valence electron dia lah. Okay, and then for G, kat mana high jump kita? Second and third. Okay, so 700, 1004. Okay, so yes, kat sini dia punya large difference Maknanya berapa valence electron dia? 1, 2. So dia punya ni berada di blok S lagi tapi berada pada group 2. So NS2. Okay, alright, got it. Yang lain? Dapat, madam. Okay, so you need to identify D. Elemen D tu yang mana dia kata elemen D ni duduk period ketiga. So apakah dia? Apakah beliau? Yang D tadi, ini kan dia punya valence electron configuration NS1. So sekarang kita dah tahu dia 3S1. So siapakah D? Sodium. Dia adalah sodium. Okay, betul Sodium. Lepas tu dia kata state the group number of D. So group number ni kita tahulah it is 1A. Jawapan dia kena tepat You all boleh letak 1A ataupun 1. Jangan letak 1B, jangan letak sebelah. Salah lah. So jawapan dia mesti 1A atau 1. And then dia kata write the chemical formula when D react with fluorine. So kita tahu Na kita ni adalah Na+. And fluorine adalah F-. Makanya kalau kita darab silangkan dia, maka formula dia adalah NaF. Okay, so itulah jawapan dia. Alright, lepas tu dia kata explain why there is a large increase. Medium, kejap. Yes. Yang soalan seterusnya tu, yang elemen D reacts with fluorine tu, tulis NaF ke DF? Okay, yang ni sebenarnya kita memang terima dua-dua. Kalau you letak DF ataupun NaF. Okay, sebenarnya lah. You nak letak dua-dua pun boleh. Tapi sebab kita kan dah identify pun D ke atas tu sebagai sodium. So biasanya kita letaklah dia sebagai sodium fluoride. Tapi kalau you just stick to D, selalunya kita terima lah. Tapi maknanya yang penting, walaupun you letak D, kita tahulah dia D+. Jadi bila D+ bergabung dengan F-, maka dia akan jadi DF. Okay.
Alright, so soalan C tu dia kata explain why there is a large increase. So kita tahulah kenapa ada large increase between IE5 and also ini A kan, A. IE5 dan juga IE4. Then cara kita explain adalah tengok C tu. Dia dah tulis kat sini, dia kata more energy required to remove the fifth electron because the electron is core electron. You boleh screenshot ke ataupun salin. Nanti you tengok balik. Yang mana point pertama yang kita nak tengok ni, tak kira lah ayat you macam mana pun, tapi you kena bagi tahu elektron yang kelima tu adalah core electron. Dapat satu markah. Okay. Tak buat ayat macam ni pun tak apa. Tapi janji you kena identify elektron kelima tu adalah core electron. Makanya apa pula? So apa kaitan dia kalau dia core electron? Then you kena bagi tahu the core electrons ataupun the electron is closer to the nucleus. Closer maksudnya it is more strongly ataupun stronger attraction towards nucleus. Maknanya keyword kita yang kedua adalah you kena bagi tahulah core electron ni experience stronger attraction towards nucleus. Sebab tu dia perlukan tenaga yang besar. So Meda dah highlight dah dia punya point penting kat sini yang memberi satu markah. Okay? Boleh You can screenshot ataupun salin. Okay, so D pula, D dia tanya soalan dia kata explain why the successive ionization energy increase with the number of electron removed. Yes, kalau kita tengok kotak data dia bagi kan, 400, tengok pada D, 400, lepas tu dia naik jadi 4,000, 6,000. Maknanya IE kita ni semakin lama semakin besar nilai dia. Okay, itu maksud soalan ni. Kenapa? Kenapa? It is because of when electron was removed. Bila kita ada remove electron, the attraction between nucleus and the remaining electron. Sini keyword dia. Tarikan antara elektron dengan elektron yang tinggal, elektron kita dah buang dah elektron. So elektron yang tinggal tu akan merasai tarikan yang lebih kuat terhadap nukleus. Makin lama makin kuat. Makin lama makin kuat. Makanya the attraction becomes stronger, harder to remove electrons, more energy needed. So these are the keywords yang kita nak tengok dalam your explanation. Tak kira lah you buat ayat panjang ke ataupun you buat ayat pendek pun, walaupun ayat pendek tapi you have all the points, you akan layak untuk dapat 2 markah. Okay? Alright. Any question? No, madam. Okay. So last question. Okay, soalan nombor 12. Okay, soalan nombor 12 ni pun sama berkenaan dengan successive ionization energy. Cuma kalau tadi dibagi dalam bentuk data. Soalan ni pula dibagi dalam bentuk graf. Okay, so bila dia bagi dalam bentuk graf macam ni lebih senang lah untuk kita nampak sebenarnya. Ini adalah IE1, IE2, IE3, IE4 dan seterusnya. Maknanya automatically kalau soalan A tu dia kata identify the group number of element E. So first step adalah kita nak identify lah berapa valence electron. So clearly ada berapa valence electron. Nampak kat sini high jump dia. 3. Yes, ada 1, 2, 3. So bila 3 valence electron, makanya group number dia adalah 13. So jawapan dia kat sini adalah group 13. Okay. Group 13 ataupun dia memang akan letak 3A rasanya ke atas tu. So dua-dua jawapan ni diterima. Sama ada you letak 13 ataupun 3A. So write the full electron configuration of element. So macam mana kita nak tahu full electron configuration? Dan kita tengok dekat soalan ni dia dah bagi tahu dah. This element adalah berada pada period 3. So kita tahu dia berada pada period ketiga. Dan dia period 3 mestilah blok P kan, belah blok P tu. And then dia ada 3 valence electron. So menggunakan information yang tu, maka kita tulislah dia punya electron configuration. 1s2, 2s2, 2p6. Okay, dia kena period 3. So teruskan 3s2, dia ada daripada blok P kan. 3s2, 3p. 3p berapa? So kita tahu kan valence electron dia 3 tadi. So dia akan jadi 3p1. Okay, boleh faham ke yang ni? Boleh. Okay, so use your predictable to identify what is E. Maka jawapan dia adalah aluminium. Okay, so kita pun dah tahu dah dia adalah aluminium. So soalan D ni sama macam tadi. Dia kata tuliskan chemical formula bila E react dengan oksigen. So bila kita dah tahu dia ada 3 valence electron, so it will be Al3+. React dengan oksigen 2-. So kalau kita darab silangkan dia jadi apa?
AL2O3. L2O3. Terbalik. AL2O3. 3. Ataupun mungkin you boleh buatlah E2O3. Okay. Tapi biasanya bila you dah identify, you boleh reveal dah lah diri sebenar dia tu. Okay. So soalan nombor 13 ni Meda dah cover dah sebelum ni dalam when I introduce to you the electroaffinity. Tapi Meda nak tegaskan dekat sini bila soalan kata write balance chemical balance equation to represent electroaffinity ke ionization energy ke physical state adalah wajib kena tulis sebab dia memang dalam definition dia pun dia sebut it must take place in gaseous state. So sebab tu bila tulis equation kena tulis as gas sebab ini electroaffinity, so dia terima satu elektron dia akan jadi S minus gas. And then because stated in the question EA1 tu showing that we are referring to first electroaffinity, nilai dia bagi memang negatif 200 kJ per mole. Complete macam ni baru dapat satu markah tau you all. So kena make sure physical state. Sebab dalam quiz 1 hari tu ramai yang buat net ion equation dah betul dah net ion equation tapi you all tak letak physical state. So instead of dapat 2 markah, you dapat 1 markah saja. Okay, and then for the second EA maknanya dia daripada S minus dia tambah 1 elektron maka dia jadi S2 minus gas. So label dia sebagai EA2 and remember tadi kita baru discusskan nilai second EA is always positive sebab dia nak kena overcome repulsive forces. So nampak tak nilai dia yang kedua tu adalah positive 532 kJ per mole. So with that, habislah semua soalan tutorial kecuali yang Madam suruh hantar dekat GC tu nanti minggu depan. Okay, so do you have any question? Tak ada, madam. Tak ada So rasa-rasa ready lah kot nak jawab quiz nanti. You all nak hari apa? Hari Jumaat quiz. Quiz ni dia setengah jam tau. Setengah jam je. So bila setengah jam je tu, tengoklah sama ada Meda sambung lecture tapi biasanya you all semua dah mood swing kot selepas quiz. So mungkin I just want to continue with non-live activity je lah selepas quiz. So maybe kita boleh buat on Friday ke? Boleh. Kita tengok kepada flow minggu depan macam mana. Okay, so that's all for today. Okay, let's close our class with a speaker Farah Isturah Al-Aus. Thank you, madam. Okay, Assalamualaikum. Madam. Thank you, madam. Thank you, madam.